Hello, hi guys, selamat kembali. Baru-baru ni kalau kita tengok sepanjang tahun 2023 ni banyak kereta-kereta elektrik yang dilancarkan saban bulan, setiap bulan dekat pasaran Malaysia, kereta-kereta elektrik yang dikeluarkan satu persatu, satu persatu. Tapi hari ni saya nak bawakan kepada korang, saya teruja sangat dengan model ni yang mana pada awalnya saya rasa macam okey, biasa, another electric car. Tapi hari ni bila saya tengok sendiri depan mata kereta ni dan bila diorang reveal diorang punya harga, saya rasakan yes, ini mungkin boleh menjadi salah satu kereta elektrik yang kompetitif. Harga dia bukanlah katakan begitu marhin, tapi dengan spek yang dia bagi, dengan design dia, boleh dikatakan harga dia bagi saya sangat-sangat kompetitif. Yang paling penting, kereta ni dibawakan daripada Proton Pronet, iaitu ianya adalah smart #1. Korang tengok daripada segi dia punya luaran dia, sangat-sangat menarik. Bahagian dalaman dia kita belum tengok lagi. So hari ni saya nak ceritakan segalanya tentang smart #1. Let's go. Okey, smart #1 actually kalau korang tengok kereta ni daripada luaran saja, ya, bentuk kereta ni nampak sangat-sangat proper. Dia ada dual tone color. Kereta ni didatangkan dengan 3 varian, iaitu starting daripada Pro, Premium dan paling atas sekali Brabus. Ya, Brabus dia ada varian Brabus. Harga nanti kita ceritakan, tapi apa yang menarik pandangan mata saya adalah kereta ni bentuk dia nampak macam ala-ala Mini Cooper yang proper. Dia macam-macam kat sini. Ada banyak, begitu banyak dia punya model, kombinasi colour dia dengan sport rim dia yang sangat-sangat proper. Ya, korang tahu ini kereta design, kalau korang tengok daripada luaran, design kereta ni sangat-sangat nampak cantik. Lampu depan yang bersambung, lampu belakang yang bersambung ala-ala Mercedes EQ, EQA, EQC. Sport rim yang besar, dual tone colour, bumbung dia ada yang warna hitam, ada yang warna merah bumbung dia. Dan daripada segi dia punya bahagian dalaman dia pun tak kurang menarik juga. Nampak macam ala-ala dashboard ataupun center console Mercedes. Dia ada compartment dekat bahagian tengah-tengah tu dengan screen dia, cluster meter dia. Tapi apa yang menarik sekali adalah daripada segi dia punya offer. Ya, saya tak akan ceritakan begitu detail tentang kereta ni, dia punya spesifikasi hari ni, sebab kita akan dapatkan media car. Saya akan test drive kereta ni dalam masa yang terdekat. Tapi apa yang menariknya adalah daripada segi dia punya harga, sebab harga dia sangat-sangat kompetitif, yang mana harga dia starting daripada RM189,000, guys. Ya, memang bukan harga yang marhin. Tapi sebelum diorang reveal dia punya harga, saya dah expect dengan kereta yang macam gini. Korang bayangkan, it's a continental car, proper design, dengan daripada segi dia punya pintu pun frameless door. Dalam luar memang sangat-sangat cantik, dengan dia punya panoramic roof memang sangat-sangat perfect. Harga dia saya dah expect 250 ke atas punya. Tapi bila diorang reveal harga starting 189,000, wow, kalau ada satu kereta yang mungkin boleh lawan Tesla, sebab Tesla Model 3, Model Y 198,199,000. Yes, this is, kalau ada satu kereta EV yang sangat-sangat proper untuk lawan Tesla, maybe this one. Sebab kalau daripada segi bahagian dalaman, comparekan dengan Tesla, memang sangat-sangat jauh. Memang jauh, guys. Other than that, yang lagi murah daripada smart #1 ni adalah untuk kategori kereta elektrik, semuanya adalah Chinese car ataupun kereta-kereta jenama daripada China. So technically boleh dikatakan ini adalah sebuah kereta elektrik non-Chinese brand yang paling-paling murah sekali. Ya, technically Smart bukanlah Chinese brand walaupun Smart percentage dia dah di take over 50% by Mercedes, another 50% by Geely, 50-50 Mercedes Geely, dan masuk Malaysia by Pronet, by Proton New Era Technology. Yang mana kalau kita fikirkan balik Smart dulu-dulu, Smart 42, Smart 44, bentuk dia memang dah sangat-sangat cantik, tapi dia tidaklah secantik yang ada dekat depan mata saya sekarang ni, yang mana design dia ala-ala nampak macam Mini Cooper, guys. And banyak lagi offer yang Smart bagi waktu pelancaran ni, iaitu daripada segi dia orang punya standard warranty, high voltage battery warranty dia, dia bagi sampai 200,000 kilometer ataupun 8 tahun, macam-macam warranty lagi. Dan dia ada offer, kalau korang dapatkan Smart #1 ni, mungkin korang boleh dapat Smart Charge Home yang bernilai lebih kurang 3,200. So ini adalah antara offer-offer dan package yang Smart bagi.
dan harga dia adalah starting daripada RM189,000, RM219,000 untuk versi premium dan paling tinggi iaitu varian Brabus RM249,000 guys. And antara spesifikasi yang korang perlu tahu tentang Smart Hashtag One ni, nama dia Smart brand dia. Hashtag One adalah nama model dia, adalah dia datangkan dengan lebih kurang 200 kilowatt ataupun 230 lebih horsepower dan 343 newton meters of torque. So sangat-sangat tinggi eh. Dan untuk variant Pro dan Premium didatangkan dengan rear wheel drive, manakala untuk variant Brabus pula didatangkan dengan all wheel drive system. Dan daripada segi dia punya battery capacity dia, untuk Pro lebih kurang 49 kilowatt hour dan untuk Premium adalah 66 kilowatt hour. Battery range kereta ni untuk versi Pro yang bawah sekali iaitu harga RM189,000, dia boleh jalan lebih kurang 315 kilometer dalam bacaan WLTP, dan untuk versi premium pula lebih kurang 440 kilometer dalam bacaan WLTP, yang mana dua-dua kereta ni dia boleh charge untuk DC charging sekuat 150 kilowatt. Kalau DC charging 150 kilowatt, dia boleh charge sepantas 22 minit daripada 10% ke 80% untuk variant Pro, manakala untuk variant premium 10% ke 80%, 150 kilowatt DC charging dalam masa lebih kurang 29 minit setengah jam. So bagi saya, daripada segi dia punya EV teknologi dia, 49 kilowatt dan 66 kilowatt hour, bagi saya masih lagi kategori yang agak sederhana, tapi range dia pun boleh pergi sehingga 440 kilometer, kira kategori sederhana dan okeylah. Dan kalau kita tengok daripada segi dia punya spesifikasi kereta ni, agak detail. Dia ada lebih kurang 20 lebih ADAS features, everything yang korang wish untuk ada dalam sebuah kereta korang, yes, kebanyakannya ada dekat dalam Smart Hashtag One ni. In fact, daripada segi design luaran dia, memang ianya betul-betul nampak memang design continental car yang sangat-sangat proper. So boleh katakan ini adalah kereta continental car, sama ada elektrik ataupun bukan elektrik sekalipun, yang paling-paling murah korang boleh dapatkan dalam pasaran Malaysia sekarang ni, iaitu Smart Hashtag One. So insyaAllah kita akan buat review secara detail dan test drive dalam video yang berlainan. Tapi sebelum korang beredar pergi, macam biasa, saya Nas Abdullah. Saya hargai sangat-sangat kalau korang dapat bantu saya untuk teruskan legasi channel ni dengan dua klik. Klik button like dan klik button subscribe dekat bawah video ni. So akhir kata daripada saya, Nas Abdullah. Salam strategi, fight and conquer. Conquer!